Okey guysku, jadi kita potong dah ni. Selepas kita marking ni, lepas tu yang lebih macam ni kita tapur macam ni. Nanti kita akan cari jugalah semembok untuk kita bagi yang sama. Cuma lah ni kita dah tutup lah lubang ni. Lepas tu baru kita ambil benda ni. Baru kita letak dia ni. Nampak ngam-ngam. Nampak. Macam ni guysku. Jadi selepas tu sekejap lagi kita akan cat dulu lah. Sementara kita cari semembor tu, kita cat dulu. Dah.